Mahal ke loan you high? Apa yang mahal tu? Apa yang mahal kido? Cuba beritahu apa yang mahal. Kita nak kena bayar apa je? Kalau bayar kontrak you high berapa size? 400K USD kot. 400K USD. Pinjam duit? Pinjam duit. Player paling mahal dekat FMMY siapa? FMMY ni paling mahal. Siapa yang paling famous lah? Dekat Malaysia siapa paling famous? Cuba korang sebut. Yang paling famous, yang kalau promote dia ni je memang sold out barang tu. And kalau dia live je memang memang banyak viewer lah. Ha, siapa? Sebab kat Malaysia ni popularity penting. Of course quality pun penting. Tu je lah. Kalau dekat e-sport lain, negara lain, diorang pentingkan korang punya ni je quality. Sebab kalau famous memang automatic famous kat sana. Git kaya kan, git kaya. Tapi diorang pandai. Diorang bukan macam kita geng. Kalau kaya je nak spend, kaya je nak spend. Lepas tu dah spend, bayar gaji, tak cukup duit. Ha, korang nak macam tu ke? Korang nak Yuhai hidup macam tu ke geng? Okay, okay, damn good. Okay, ha. So, okay lah orang paling mahal geng. Kalau okay, kita nak beli pun kan. Okay ni kaya tau. Sampai duit dia jadi negatif geng. Ha. Saya pun tak tahu. Saya pun tak nak cakap apa. Snacks. Apa? Eh, bukan, bukan saya. Saya tak. Saya play biasa je geng. Saya cuma isi slot. Orang ramai nak beli saya sebab saya boleh penuhkan slot je. Itu saja. Saya boleh penuhkan slot. Saya sebab apa? Saya utamakan player lain daripada diri saya. Itu. Sebab tu ramai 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 ngegash. Buat live lah. Buat live lah.